السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وصلى على شرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي تسامح لي كتاب كتابنا سبيل المهتدين كارن الشيخ محمد أرشاد البنجري ماشي دوك بيتش وقت وقت صلاة ده وقت صلاة بعد وقت صلاة diketahui daripada sekalian atau dimaklumi daripada apa yang disebutkan di atas bahawa waktu fadilah waktu jawas waktu hormah dan waktu darurat berlaku pada semua waktu yang lima waktu ada berlaku dah lima waktu tu ada berlaku waktu-waktu tersebutlah waktu, -waktu tersebut hormah waktu, waktu darurat waktu fadilah waktu jawas tu ada berlaku dah dari waktu zuhur berlaku pada semua solat yang boleh dijamak. Yang boleh dijamak iaitu yang lain daripada subuh. Yang lain daripada waktu subuh. Yang lain daripada waktu subuh. <coughs> waktu ikhtiar Waktu ikhtiar pada solat asar Isyak dan subuh Waktu ikhtiar pada waktu salat asar isyak dan subuh. Ter ya, uh, yang sama awal waktu dengan waktu uh, fadilah. Serupa Waktu fadilah nah. Waktu awal waktu ni supon. Serupa pada waktu fadilah dah. Dan waktu ikhtiar dari solat maghrib sama dengan waktu fadilah dan waktu ikhtiar pada solat zuhur iaitu wajah jawas waktu kelihatan itu sama untuk fadil maghrib dengan waktu fadilah dan waktu ikhtiar ya. pada solat suhu dan iaitu waktu jawas pula ya. pada pokoknya permulaan waktunya sama dengan permulaan waktu fadilah waktu utama waktu lebih lebih afdal lah. tapi ternyata menurut kitab matan dan syarah أطبخ أضل hmm. Sorry, ibarat daripada mata uh, Abah Wadah dan syarahnya Syarah Abah Wadah lah Ia tulis oleh Syekh Ibn Hajar Terangkan bahawa Bahawa waktu ikhtiar tu Pada salat zuhur Sesudah waktu fadlah dan waktu qarah berlaku pada semua solat waktu yang lain dari solat zuhur solat zuhur tak ada waktu qarah oh, jadi selain waktu Zuhur, ada waktu qarah zuhur so, tak ada dah oh. diterangkan kitab Tufah. bahawa jadi maksudkan dengan waktu fadhilah yang lebihkan pahalanya Dari waktu-faktor yang lain. Dan dimasukkan dengan waktu ikhtiar. Waktu khidlah ni. Waktu yang paling banyak pahala lah nak. Waktu ikhtiar pula. Hmm, dimasukkan dengan waktu yang jauh. Yang harus. Yang tidak diberi pahala tambahan lah. Aku pergi daripada fadilah lah. Aku tak beri pahala tambahan. Hmm, waktu karahah pula. Adalah waktu yang celah makna solat pada waktu itu. Hmm. Jadi, karuah ni... Tercelah, betul tak? Maksudnya, dia... Waktu tu, tercelah. Dan, waktu hormah pula ialah dikenakan dosa kalau dikerjakan pada waktu itu. Okay. Waktu hormah pula... Boleh dosa lah. Melewatkan semaya. Dosa lah semaya tu lepahlah kewajipan dia tapi dosa bukan dosa tinggal semaya dah dosa melewatkan semaya ya dosa tinggal semaya suku pula okey <coughs> Di, di maklumi bahawa waktu ikhtiar itu sekurang-kurang pahalanya dari waktu filah. Jadi waktu ikhtiar itu kurilah pahala daripada waktu padilah. Waktu jawas tidak diberi pahala Di segi waktulah. Dan sama dengan waktu ikhtiar saja dah Tak, ada tambah lah Pahala tak ada sikit eh, Tapi tidak Tak ada terpahala tambah lah <coughs> Dan okay. Dengan Sama dengan waktu ikhtiar Dengan waktu failah dan jawas dan tidak sama waktu jawas dengan waktu ikhtiar. Ya. <coughs> tak sama lah. Dan berbeza dengan disebutkan dahulu yang dikatakan sama waktu ikhtiar dengan waktu fillah pada solat asar. Jadi hak ni penyatik ini bercanggah lah. Dengan waktu fillah solat asar ni lah. Okay, isyak dan subuh dan sama semuanya pada solat maghrib. Jadi fadilah solat asar, solat isyak dan solat subuh eh. Jadi bertentangannya berbeza dengan waktu tu lah. Tak dah lebih kurang. Yang pentingnya cerita ni lebih tak lebih mana masa lebih dah. Dan waktu jawas waktu harus sama dengan waktu ikhtiar pada solat zuhur. Solat zuhur ni sama ya ni tak? lebih mana dia yeah. awak sikit ke lewat sikit dia yeah. pertanyaan itu dapat dijawab dengan waktu ikhtiar itu dua nama <coughs> dua istilah dua nama jadi pertama dinamakan bagi waktu yang punya waktu fardlah waktu qotamah itu lebih afdal iaitu waktu ikhtiar dalam Salat maghrib jadi dia dia situ ni Dan, awalnya dalam Salat Asar. Isyak dan Maghrib. Awalnya pada Salat Asar, Isyak dan Maghrib. Eh, Isyak dan Subuh sini. Haa, oh, Isyak dan Maghrib situ. Nak mana sahabat tu dah? Asar, Isyak dan Maghrib. Subuh betul ni Makhir Maghrib. Yang kedua dah. Yang kedua dah. Dinamakan waktu yang menyalahi waktu fallah. Iaitu waktu sudah waktu fallah. Lepas waktu fardah Itu dalam salat asar, salat isyak dan subuh Ini hmm. ya, betul asar, isyak dan subuh sini lah Waktu ikhtiar kurang pahalanya daripada, daripada pahala waktu fadilah Yang dianggap waktu ikhtiar dengan nama yang kedua Yang sedah waktu fadilah dalam salat asar, isyak dan subuh Ada benda tu berhentang eh kita kira ni kalau yang ber berlain ni terkira lebih ni <tuh> <tuh> apa lebih kurang gitu yang pentingnya biasanya awal waktu lah dia kira lebih afdal cuma ada perbincangan bincang itu semalam zuhur ketika panas dan juga uh, semalam tu dan lebih boleh lewat dah sesubuh so, ni secara umumnya Jumhur ulama'nya waktu awal lebih baik. Baik kita gitulah dah. Okey, ada pun waktu ikhtiar dengan itlaq dengan um, nama yang pertama dengan nama pertama maka pahalanya tidak berkurang daripada pahala waktu fadilah kerana waktu itu juga waktu fadilah yang, iaitu ikhtiar dalam solat maghrib dan awalnya dalam solat asar isyak dan subuh. Ribetin dia ni lah. Waktu fadilah dan waktu ikhtiar tu tindai tu jadi tak ada lebih lah ha, Sebut Allah dah Tapi waktu jawas tidak diberi pahala Yang dianggap waktu jawas Yang tidak bersama dengan waktu ikhtiar Seperti dalam salat zuhur Maka dia pahala Kerana sebenarnya juga termasuk waktu ikhtiar hmm. <coughs> Jadi kalau dia, alah, oh ini pentingnya. Waktu ni kalau waktu betul-betul awal kita kata gak itin dia tin istilah kerja nama je sama lah. Ya. Yang pentingnya semua tu dikira kalau hak ya ada waktu yang afdal lebih lah, lagi pada hak lain lah. Aku rasa sikit gak ikhtiar dan sebagainya lah. Oh <tuh> nah, ni perbahasan yang detail lah. Kalau kita belajar fardu ain tak akan baca gini nak. Ya ada bahkan kita ambil ni biasa hak mudah faham tu iaitu daripada Syekh Qadi Husain ya. Yang tidak diterima oleh uh, Syekh Ramli Ibn Hajar Al-Qalani lah. Ibn Hajar Al-Tamin Okey. Okay. Dalam ruayaan berikut ini, penulis kemukakan dua pokok pemikiran yang berkembang di kalangan para ulama tentang hikmah solat. Jadi kita nak bincir pula hmm, dua faedah. Ha, tentang ke, apa? Faedah Tentang hikmah solatlah. Pertama, menurut sebahagian ulama, solat fardu itu tujuh belas ha, Dah <coughs> Kerana kebiasaannya waktu bangun. <coughs> Kerana kebiasaannya waktu bangun dalam sehari semalam tujuh belas waktu. Tujuh belas waktu bangun dalam sehari semalam itu tujuh belas jam. Dua belas jam siang hari. Tiga jam sudah tergenam, tergenam matahari Dan dua jam dah halus sedikit daripada terbit fajar Maka satu rekat untuk satu jam Agar pada setiap jam manusia selalu ingat pada Tuhan ha, Tahu dan ni, ni, pikir fikir-fikir dah Jadi kata tujuh belah jam ni Kalau kita kira dah ada berapa jam Tolak tujuh belah ni ada Empat belah tujuh, tujuh jam kita tidur dah ha, Tujuh jam tidur dah jadi hak lain tu Waktu jaga lah Waktu jaga ni 17 ni 17 jam ni kira waktu jaga Ha dah hmm. Daripada Pertama ni Si hari tu 17 jam dah Lepas tu 3 jam Masuk matahari dah 2 jam pulak Sebelum subuh dah Gitulah hmm. dia kata nak. Jadi sebenarnya benda ni Ya kadang-kadang tak lah uh, Ulama kita Kadang-kadang dia fikir tu benda yang kita tak terima Mokta benda ni fikir-fikir je Ah, uh, hikmah yang kena gini, hikmah ni ni ha. Tapi benda tu tidak kita tamak Kerana kita rasa tak abut dia Tujuh belah ni tak abut Kita bukan atas dasar hikmah ni lah uh, Hikmah-hikmah ni kita meraihkan lah Dan kita tak ada taksud Itu uh, keadaan dia So, Selagi penyakit lah di kalangan ulama ni ada penyakit apa ada dah iaitu rumus-rumus huruf dan juga nombor lah. Eh. Huruf tu dijadikan nombor, timbul istilah tujuh lapan ni. Gati bismillah macam orang okay. India pakai stabil lah dia kita tengok atas kau. Atas kau tu dia betul tujuh lapan ni dia, sodok dia lah, kedah dia lah, gapo dah. Sebenarnya itulah ada tipu daya syaitan lah, itulah gati bismillahirrahmanirrahim dengan nombor-nombor rumus nombor yang ada unsur uh, apa apa ni in huruf yang ada unsur sihir. sihi ni sihi ha, jadi ni ada unsur sihir atau falsafah batiniah nah ha, itu tak silalah juga kalau siapa tahap tu kita anggap ni tak, tak apa lah. tahap apa dah tak tu cuma ni dia nak fikir-fikir dia Rasyid Khalifah ni kita ingat dulu berat lah, nak dulu Rasyid Khalifah ni anti hadis tu dia guna nombor 19 lah ha, dia buat habis kalau kait belas, sembilan 19 19, 19 19 19 dah Oh dia 19 kait 19 19 dah ya. Dia ramal pun berdasarkan 19 Rasyad Khalifah iaitu golongan anti hadis. Kasih ahmak ke apalah. Kita tengok tasawuf batiniah ni lebih teruk daripada Rasyad Khalifah kan kalau. Tasawuf batiniah ada setengah tu terpengaruh bahasa dia bukan tau ya, so, anti wahabi dah. Tapi telaja anti wahabi terbaik terdekat pula dengan golongan Batiniyah lah sekali jeng jeng. Ikut ajaran pelik-pelik dah. Itu tak silalah. Kan? Jadi kita ambil ni ulama kata pun dengan dengan tidak tasuk ambil sikit-sikit ada -sikit, janganlah kita terima bulat-bulat terutama benda-benda tidak ada dalilnya. Yang kedua dia kata dia. Yang faedah yang kedua solat yang lima waktu ditetapkan ini termasuk ta'abbudi ta dah. Ta'abbudi ta ta <tuh> ta menurut sebagai ulama. Jadi sebagai ulama tu kita pada kebanyakan mungkin sebahagian ni pada kebanyakan sudah so pada segala ulama tu kita tengok kitab jawi asar ya, ditulis sebahagian ulama sebenarnya dari kitab jawi hasan pada kebanyakan ulama maksudnya jumhur ulama okey dia ya. lima Di waktu ni kita kena terima secara ta'abbudi bukan okay, kita fikir falsafah dia hikmah dia lebih daripada haknya tapi hmm Tapi ada ulama lain sebagainya lain mengatakan ada berapa hikmah yang terkandung dalamnya di antaranya. <coughs> nah, di antaranya uh, uh, dan yang terbaik di antaranya yang terbaik bahawa antar manusia selalu ingat tentang keadik ke ke kejadian dirinya. Nah, kejadian dirinya kerana uh, apa? Uh, pada waktu-waktu itu dah, kerajaan kejadian dirinya pada waktu-waktu itu umpamanya ketika dilahirkan seperti terbit matahari. Uh, dah. Seperti terbit matahari lah. Ya okey, kai. Masa dia terbit matahari tu macam baru lahir dia. Dan sampai lah masa rambang matahari dah. Dah gelincir. Ha, uh, dah. Matahari tegak lah maksudnya dah. Dah gelincir matahari demikian keadaannya. <coughs> masa dia, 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 dia puncuk ah, Kita kata puncuk karya dah Lepas tu Kemudian tubuhnya mulai berkembang dah. Dan bertambah besar seperti matahari naik lah. Gitu lah keadaannya Dan sampailah masa rembang matahari Matahari tegak dan waktu gelincir Matahari demikianlah keadaannya Dan akhirnya sampai masa tua <coughs> <tuh> Capal lah jemaah setuanya Seperti hampir masuk Ada Masuk matahari dekat nak mati dah. Kita kata kat Abid Maghrib masuk matahari dah Dan De mati seperti tenggelamnya matahari Ada tenggelam matahari bergerak tu macam kita ni akan mati dia Itulah perumpamaan Falsafah ni kata dah. Kemudian jasadnya fana Seperti hilang bekas matahari itu mega merah Ada Hmm, jasim ni hilang seperti hilang matahari. Ah uh, syafaat merah ni. Gila syafaat merah ni. Maka diwajibkan selain isyak pada waktu itu agar selain ingat tentang kejadian itu. Gitu ni oleh falsafah yang mereka kita tak nak. tak apalah boleh juga sikit-sikit tapi tidak mau tamatnya jangan lah benda-benda tidak ada dalil ni. Kita tak boleh pergi kemah macam dalil. Cuma ni kita sebagai jaga-jaga tu Boleh mikir gitu lah Tidak sama-sama lah Nah Okay, lepas tu Demikian juga tentang kejadian itu Demikian juga tentang kejadian dari manusia Mulai dari rahim ibu Dari perut ibu dia, kemudian keluar seperti terbit fajar. yang menjadi pendahuluan dari terbit matahari. Ia diumpamakan dengan kelahiran. Hmm. Jadi, dia subuh tu macam dia terbit beranak. Eh? Dia wajibkan subuh. Supaya ingat dia ni lahir. Allah lahirkan dia. Waktu terbit dia ke dunia. Dia wajibkan selat subuh agar selalu ingat akan kejadian itu. Dia kata ingat subuh. kita ingat kita ni dilahirkan diberi hidup oleh Allah SWT dilahirkan ke dunia dan hikmah solat subuh itu dua rakaat tidak lebih dari dua rakaat apa hikmah dia lah ni fikirlah fikir fikir ulama fikirlah cuba kita raikanlah kan ulama fikir kalau kita mikir ni orang oh, tak raik mana dia kerana pada waktu itu subuh masih dalam keadaan lemah sebagai akibat tidur kerana itulah diringankannya nah ada fikir gitu dah kerana bekas tidur tu lemah. Tapi ada orang kata pula tidur segar subuh Sepatutnya <laughs> Sepatut subuh empat rakaat pula. Ha, tak apalah dak. Yang penting tu orang kata hikmah saja. Tidak muktamad. <coughs> dan hikmah solat Zuhur dan asam empat rakaat kerana tubuh pada waktu itu dalam keadaan segar bugar. Sudah menaksanakan pelbagai pekerjaan. Eh. Ha, jadi, 4 rakaat lah. Dan hikmah kerana ni segar Masa tu aktif lah Suruh guna asal ni Dan hikmah dia takkan salah itu empat rakat Tidak lebih dari jumlah itu Kerana kejadian tubuh manusia Terdiri dari empat unsur Sedangkan perangai manusia Dipengaruhi oleh empat unsur itu <tuh> <tuh> dan dijadikan satu unsur kejadiannya menjadi satu jenis perangai yang dilambang dalam satu rakat Ini fasa -fasa ni macam falsafah ni ok lepas tu ni. demikian juga solat yang empat rakat dilaksanakan dalam keadaan sedap segar agar solat itu dapat dilaksanakan dengan sempurna dan sebagai penutup dari solat yang dilaksanakan dalam keadaan tercapai ok lah. Lebih kurang lah dah <coughs> Penutup dan solat yang tidak segala keadaan tercapai ke apa gitu lah Maksudnya senyum oleh dah 4 rekaan tu Waktu yang segar buka kita kata Waktu yang aktif Hikmah semaya maghrib ditetapkan 3 rekaan pun tak. Kenapa dah 3 rekaan pun tak Kerana tidak senakan masih siang Seperti yang terangkan dalam hadis kerana salat maghrib mempunyai berkah dengan jumlah rakaatnya wikir, witir ganjil. Maksudnya ada sebut dalam hadis dah. Itu berkat dengan witir ganjil dah. Witir-witir ni ada keberkatan. <tuh> Sedangkan Allah selalu menyukai yang ganjil. <tuh> <tuh> Sebagaimana terangkan dalam sebuah hadis yang berbunyi Inna Allah hawitrun yuhibbul witrun. Sesungguhnya Allah itu ganjil dan menyenangi yang ganjil di riwayat Ibnu Majah dari Ibnu Mas'ud. Allah suka Allah itu ganjil dan menyenangi yang ganjil dah. Kisah Isyak pula dah, hikmah dia. so, Isyak disamakan dengan Salat Zuhur dan Asar agar tergambar bahawa waktu siang lebih baik. Dan waktu malam. Dari waktu malam kerana pada waktu malam dikerjakan dua kali solat. Sedangkan pada waktu siang dikerjakan tiga kali solat. Yang kata kita <coughs> Jadi siang hari tu tiga subuh, zuhur dan asar. Waktu malam pula maghrib dengan isyak saja dah. Ini kerana pada waktu siang tubuh manusia kuat bergerak. Nah, itu tepatlah apa yang terangkan dalam hadis Muslim bahawa permulaan hari dan segala hari dari segala hari di masa dajjal yang panjangnya sehari seperti setahun. Uh, dari hari kedua seperti sebulan dan hari ketiga seperti seminggu. Ya <coughs> nah, ada hadis dah. Jadi hari itu dia kira start subuh dah. Uh, setahun seperti setahun, hari kedua seperti sebulan, hari ketiga seperti sejumaat seminggu dah. Maka solat pada hari pertama, yang kedua dan yang ketiga itu umpamanya semua solat yang lima waktu. baca solat waktu lah. Waktu itu dengan istihad. Demikian juga berlaku dalam puasa. Jadi dia kena ikut waktu hak asal lah. Walaupun seminggu, walaupun sebulan. Waktu ni lama, matahari tu lambat berpusing pun kita kena kira hak waktu biasa ikut je lah. Lalu ni ada kalendar tu, kita ikut kalendar tu lah. Demikian juga berlaku dalam puasa dan ibadah lain-lainnya yang ada kaitan dengan waktu. Jadi dalam ni ada jel. Kita ikut time jel lah. Ya dah. Kita ikut time matahari. Kerana telah diganggu oleh dajah kau gapong. dengan izin orang Jadi ikut masanya. Uh, sesuai dengan waktu hak asal. Kan? dan... Uh, dan yang lain dari ibadah seperti waktu solat tunai dan sebagainya Semua tu kita ikut Dua buat J ikut J kita lah hmm. Jadi kita tengok zaman dulu ni Ada kemungkinan tu Belajar hari pun kita boleh kira Berdasarkan okay? Ada dah kalender kita dan Kita boleh kira hari dah <tuh> Okay. Para ulama mengatakan bahawa semua selat itu waktunya tidak sahaja kerana berbeza letak matahari. Bukan kerana letak matahari. Eh? Berbeza sahaja dah. Yang dikaitkan dengan gerak bumi ni. Eh. Bumi gerak-gerak dari matahari pun jadi naik. naik juga. Setiap daerah yang dilalui di matahari. Melainkan ada waktu matahari terbit dan daerah tidak dilalui matahari, em, waktu waktu terbit terbenam dan rembang matahari diperhitungkan dengan daerah yang dilalui matahari. Matahari tegak apa? Hmm. Jadi no yang matahari naik tu Jepur, tu dalam masa Jepun tak sampai lagi tempat kita dah. Sampai Malaysia tak sampai lagi Mekah dah. <laughs> Jadi berdasarkan itulah nak no ayat punya kita hitung jadi lalu matahari lah kita hitung waktu dia lah subuh bila zuhur bila lah. umpamanya pada daerah tidak dilintasi matahari maka waktu zuhur diperhitungkan dengan waktu daerah terdekat yang dilintasi matahari dia kata dia kata gitulah Hanya oh, bagi untuk utara kutub selatan kan lah, lah. dia payah ni ukur lah. hmm. dia tengok negeri apa dekat Waktu asal yang diperhitungkan dengan waktu negeri yang terdekat yang dilintasi matahari. Dan waktu isyak diperhitungkan dengan waktu daerah terdekat. Demikian juga waktu subuh. Sebagaimana tersebut dalam, diterangkan dalam kitab Tufan. Ha kita lebih kurang yang penting Kalau no? ni dengan teknologi ni kita boleh kira dengan tepat lebih tepat lah eh. Tak mana jauh pun kita boleh kira ambil dekat lah. lebih kurang negeri terdekat lah. Kata hak tak boleh hak ustaz ni boleh sia boleh malam ni. Okey makruh mengenai maghrib dengan isyak. Dan mengenai isyak dengan atamah. Ha dah. Makruh dah. Nama isyak maghrib bukan isyak. Isyak buat atamah tu makruh. Kerana dia, uh, kerana demikian itu dilarang dalam hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Ada hadis yang sahih mungkin memanglah. Nah, ada hadis yang suai. Bukhari Muslim lagi kuat melarang perkara itu dah. Dan juga makruh tidur sebelum mengerjakan solat Isyak sudah masuk waktunya sekalipun. <tuh> <tuh> Jadi makruh tidur dahulu daripada solat Isyak dah dan kemudian daripada masuk waktu masuk tak masuk waktu waktu gorek lagi ha dah tak dia masuk isyak pun makruh lagi ha, sekalipun waktu maghrib bagi orang musafir yang mengerjakan jamak takdim Padahal pada hari yang mudah dah dia tidur dah pada hal jadi tak boleh lagi dah Allah alam dah dan jikalau waktu maghrib ha dah, dah bagaimana pasal okey kerana terangkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim bahawa Rasulullah membencinya Rasulullah membenci tidur sebelum sembahyang isyak jadi Nabi tak suka menang tidur sebelum sembahyang isyak dan juga kerana tidur menyebabkan terlambat dan tidur juga tidur menyebabkan terlambat mengerjakan solat isyak dari waktu fadilah waktu utama dah. dan dan lagi keluar tidur kalau tidur nyenyak akan menyebabkan lewat waktunya yang seperti ini berlaku dalam semua solat ha, kalau siapa kau tidur siapa kau dah waktu ke tidur ini jadi tak boleh berlaku makruh berlaku kalau jadi keluar keluar waktu jadi hari pula nak? Jadi semua semaya pun gitu Waktu diperbolehkan tidur apabila sangat mengantuk sehingga ia tidak dapat membezakan pekerjaan solat dan yang bukan solat dan rasa mengantuk itu tidak dapat lagi diatasi olehnya dah. Jadi kalau dengar tu doa hmm. Jadi dia tak boleh Beza dah uh, Solat, buruk ke apa dah Apa? Yang tidak beza pekerjaan solat atau keti takbir kau gapo ngau kau sini maka dia uh, bolehlah boleh tidur dulu dah kan? atau menurut fikirannya bahawa akan terbangun sedang waktu solat masih cukup untuk mengerjakan solat dah kan? akan dia rasa tidur sebentar nak susu segar sikit dan lagi semanya dan ada uh, untuk solat dan berwuduklah nak wuduk dulu dah kan? Dan waktu tak keluar waktu lagi dia. Dan kalau tidak demikian, jadi dia tak yakin. Dia takut dia terlajuk, maka haram tidurlah. Demikian lagi, uh, makruh bercakap-cakap mengobrol bahasa Indonesia. Bercakap-cakap sudah mengerjakan solat Isyak. Uh, dari jadi makruh. jadi uh, kita buah-buah lepas main Isyak ni makruh. Kerana diterangkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh di Bukhari muslim, bahawa Rasulullah tidak menyenanginya, Nabi tak suka kita buah-buah. Uh, men, kerana bercakap-cakap yang kebiasaannya tidurnya tertunda sehingga luputlah mengerjakan solat tahajud. Tidur lewat ke menyebabkan dia tak ada nak semai tahajud dia. Luputlah sembahyang tahajud dia dah. Jika ingin mengerjakan solat tahajud atau luput solat subuh dari waktunya atau awal waktunya. Nah, jadi lewatlah. Nah. Lupuk subuh boleh jadi waktu tahajud betul dia tu wajib dia nah. Kalau dia lewat ataupun Uh, lewat semai subuh ni. Ya. Hmm. Tak ada habis waktu pun lewat semai subuh. Tengok ya. <coughs> lagi kot. Okay, Yang dimasukkan. Uh, dengan bercakap-cakap. Meng mengobrol buah-buah ni. Yang mubah ialah bercakap-cakap. Selain dari waktu yang disebutkan di atas. Boleh-boleh uh, pun kita buat selain daripada waktu inilah. Dan bercakap-cakap yang makruh pada waktu yang diterangkan di atas dikecualikan bagi orang yang menanti ke solat berjemaah. Ha, jadi dia boleh boleh tunggu tu. Ha, jadi kalau dia ada sebab nak tunggu semaya ni tidak makruh lah. Ha, ha menanti semaya ah ni. Seperti apa agar menantikan solat berjemaah agar dapat diulanginya solat bersama dengan mereka. Dah. Ha, boleh buat semaya berjemaah. Eh? Oh, ha. Jadi kalau semaya dah seorang ke, okay, semaya jemaah orang oh, ramai molek, kita tunggulah. Dan bagi orang musafir, yang mesapi, ni eh? kalau mesapi zaman dulu memang dia malam kelang pergi tu juga dah malam dah. Maka dia molek jadi malam. Maka dia buang masa tu tak makruhlah. Eh? Sebab dia dia tu tengah jalan malam. Dan juga dikecualikan dari makruh bercakap-cakap bagi terpaksa berbicara atau berbicara untuk kebaikan. Seperti mempelajari ilmu agama. Ha, jadi, kalau benda kebajikan seperti mengaji ilmu agama, ilmu alat dan ilmu baca Quran dan hadis Atau zikir. Ha, dah. Ilmu mulai ilmu alat sebagai pelengkapnya dan pembaca Quran, hadis baca zikir, mempelajari ucapan orang soleh. Bila ini orang berkunjung Jadi ada tetamu ke dia ya. nah, uh, Mencubui uh, Isteri yang baru berkumpul Untuk mengembirakan hati isteri Dengan perkataan yang mahal buah Nabi ini ya. uh, Berbelanja pada minta buah Buah Perbaikan hati dengan perkataan yang mahlukan dan buah lebih ni. Dan barang sebagainya tu tidaklah dimakruhkan. Bercakap-cakap dalam hal yang disebutkan di atas tidak dimakruhkan kerana termasuk kebajikan atau termasuk uzur. Nah, jadi, benda kebajikan atau uzur lah. Yang kalau ditinggalkan tidak akan mendatangkan kebenaran yang akan terjadi. Jadi, kemungkinan begini dia maksudnya kalau kita tinggal tu jadi masalah pula tu. Ya, ilmu agama tergendal kau mengaji tergendal kau. macam mana cekak kau. Kalau kita tinggal apa? Kita ha, uh, tidak teguh sedangkan kita belum benda tu ada lagi masa yang boleh kita buat perkara yang berfaedah yang penting Just kat tu. Jadi sekat tu sajalah. Wallahu a'lam. Subhanakallah wa hamdika subhanakallah wa hamdika ashhadu anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.